Di mana baru-baru ini kita boleh lihat dari segi berita, I think the QPEX telah merayu supaya peluang pekerjaan atau pekerja-pekerja yang bekerja sebagai penjawat awam, mereka merayu kerajaan supaya tidak melepaskan, I think 30,000 people lah. Right. So I think quite recently we could see that there was news that the QPEX telah merayu kerajaan supaya jangan pupus atau don't let go of about 30,000 people yang bekerja sebagai penjawat awam lah. Di mana I think in the newspaper article ianya dikatakan bahawa kerajaan akan melepaskan 30,000 penjawat awam yang tiada kertas SPM, right? So that's the first news lah, di mana there's going to be a massive layoff with regards to those that's working in the public sector. Selain daripada itu, kita boleh lihat bahawa Petronas akan melepaskan atau akan membuat restructuring, atau Petronas akan membuat penstrukturan semula untuk syarikat mereka lah, di mana we can see that the total workforce for Petronas dianggarkan sebanyak 56,000 kalau tak silap, right? Dan sekarang ni diorang kata sebanyak 10 hingga 16,000 pekerjaan it's impacted lah. So total kalau kita ambil kira atau kita ambil dari side kerajaan, ianya dianggarkan sebanyak 30,000 orang akan terjejas dari segi pekerjaan tetap mereka. Itu nombor satu. Dan nombor dua, kalau kita campur dengan staf yang bekerja di Petronas, kita boleh lihat bahawa ianya sebanyak 16,000. Ini adalah figure yang ada orang menganggar lah. So worst case scenario, ada anggaran yang mengatakan sebanyak 46,000 orang atau 46,000 pekerjaan akan diimpak, right, dengan penstrukturan semula yang dicadangkan oleh kerajaan. So I think the big question is kenapa ini berita yang agak mengejutkan lah. Kenapa berita tentang pelepasan pekerja atau kehilangan pekerjaan di Petronas agak mengejut dan merisaukan, right? So sejujurnya dulu Petronas boleh dikatakan tempat yang, kalau siapa-siapa yang dapat job dengan Petronas lah, ianya agak, it's quite prestigious lah, right? Thanks for likes, thank you. So ianya sangat prestigious kalau siapa-siapa yang mendapat pekerjaan di Petronas. Di mana siapa-siapa yang dapat lah, kita memang pandang tinggi lah, right? And dan antara sebab those yang dapat pekerjaan di Petronas dipandang tinggi adalah Petronas dulu during the heydays lah, mereka boleh bonus di Petronas boleh mencecah berbulan-bulan lah, dia punya bonus berbulan-bulan, right? Dan dulu ada satu ketika lah harga minyak telah mencecah $100 lebih sebarrel. So apabila harga minyak telah mencecah begitu tinggi, kita boleh lihat bonus. Yeah, I can see, yeah. Mungkin Mus kata antara sebab adalah polisi kerajaan lah. Tetapi dululah Petronas boleh dikatakan tempat yang sangat best lah untuk mendapat pekerjaan, di mana bonus boleh mencecah berbulan-bulan, right? Ya, antara sebab adalah Petros lah. Tetapi sekarang ni kita boleh lihat antara langkah yang dilakukan adalah nombor satu, Petronas akan dipecahkan kepada dua, di mana Petronas
akan mengendalikan gas dan minyak untuk Semenanjung Malaysia dan Sabah dan Sarawak. Mereka akan ada lagi satu petroleum company yang dinamakan Petronas yang akan mengendalikan, I think, the gas dekat Sarawak kalau tak silap. Thank you for the gift. So that's the first thing. The second thing adalah kita boleh lihat sekarang ni bahawa harga minyak global antarabangsa, right, agak terumbang-ambing. Dan apabila harga minyak untuk dunia agak terumbang-ambing, ini akan menjejaskan keuntungan untuk Petronas, right? And that's the second thing. The third thing is sekarang ni mula-mula gas, lepas tu petrol. Okay lah, nanti kita boleh lihat RON 95. Nanti I'll get to RON 95 lah, right? So, the third thing adalah sekarang ni kita boleh lihat bahawa ada banyak dari segi kenaikan harga. Kita boleh lihat harga mentah untuk diesel, untuk makanan, untuk elektrik, untuk air, semuanya telah naik. Dan apabila harga bahan mentah naik, apa yang terjadi adalah kos untuk mengendalikan operasi akan meningkat. Dan apabila kos untuk mengendalikan operasi meningkat, ini mengakibatkan kebanyakan syarikat akan berkurangan dari segi keuntungan mereka. Right? Dan kalau ini berlaku, antara langkah-langkah yang boleh dilakukan oleh syarikat adalah untuk melepaskan staff-staff mereka. Dan sejujurnya, kalau you guys have been following my content, dari tahun lepas saya dah cakap tentang bab-bab ni lah. Kalau you tengok BTT selama saya selalu akan duk cakap. Sekarang ni kalau kerajaan atau kalau harga gas, harga minyak, harga elektrik semuanya naik, apa yang akan terjadi adalah kos operasi akan meningkat. Dan jika kos operasi meningkat, apa yang dipaksa atau apa yang kebanyakan syarikat dipaksa buat adalah untuk meningkatkan kos operasi mereka. Dan apabila kos operasi mereka terlalu tinggi, di sini mereka terpaksa melepaskan staff. Right? So, apa yang agak merunsingkan lah atau merisaukan adalah inilah. Sejujurnya, sekarang ini kita hidup dalam zaman inflasi. Right? Zaman inflasi. Di mana, Kian borak. Jap. Sorry. I nampak you punya komen. Sorry. Ni cepat sangat dia punya ni. Okay, I baca. Kenapa kerajaan tak backup? Geng borak. Lepas tu, geng borak kata orang Borneo tersebut adalah tidak dapat persetujuan daripada adun. Dari segi politik, I tak berapa sure sejujurnya. Kalau dari segi ekonomi, I boleh tahulah apa dia ni impact. Tapi dari segi politik, I kurang arif lah sejujurnya. Bang, saya orang Malaysia. Saya pun orang Malaysia. Sekarang ni saya buat live di 2 platform. Okay. Nak buat macam mana dah? So kita boleh lihat lah. Mus berkata, kadang-kadang kalau orang yang berkuasa melaksanakan polisi yang mengakibatkan kos meningkat, apa terjadi adalah syarikat-syarikat mungkin menghadapi kerugian. Dan apabila syarikat ini menghadapi kerugian, apa yang mereka terpaksa buat adalah untuk melepaskan staff, right? So di sini ya, seperti yang saya katakan lah, kalau Petronas makin atau keuntungan Petronas makin lama makin merudum, apa yang mereka terpaksa buat adalah untuk melepaskan staff. Dan di sini ya, I sekadar nak share lah. Dan di sini kita harus ingat bahawa Petronas adalah satu-satunya syarikat Fortune 500 di Malaysia. Dan apabila Petronas adalah syarikat Fortune 500 di Malaysia, ini bermakna Petronas adalah syarikat yang terbesar dari segi keuntungan di Malaysia.
Disebabkan kalau kita compare dengan syarikat-syarikat lain pun tak masuk list untuk Fortune 500. Hanya Petronas saja yang boleh masuk di dalam Fortune 500. So ini bermakna Petronas adalah sebuah syarikat gergasi dan antara syarikat yang terbesar dari segi keuntungan di dalam Malaysia. Dan apa yang merisaukan sekarang ini adalah apabila Petronas terpaksa melepaskan orang, apatah syarikat-syarikat yang lebih kecil. Sebab kalau syarikat sebesar Petronas yang boleh untung berpuluh bilion setiap tahun dipaksa melepaskan orang, saya risaulah apa yang akan terjadi kepada syarikat-syarikat yang lebih kecil. Adakah ini indikator bahawa pada tahun ini dan tahun-tahun yang selepas ini kebanyakan syarikat akan melepaskan orang? Adakah ini akan menjadi sesuatu yang lebih kerap di dalam ekonomi kita? Itu nombor satu. Sekejap let me just MD kata bagi rakyat Malaysia susah. Yes, sistem Dajjal kan. Wait. Cakap 85 terjejas. Semua tahu dia. Baru IMF. Hey, Career Panda, how are you, sir? I hope you're fine. Hey, thanks for commenting on the videos. Dan sebenarnya selepas akta tersebut dilulus KM. Oh, yes, about the kapal terbang kan. Ni selepas ditamatkan monopoli. Patut ke? Apa dia buat tu? Okay. Assalamualaikum Fairuz. I'm so glad to see you, my friend. My friend said his son dengar your content. Anak dia guna idea dalam econs dapat A. Oh, that's so awesome. Thank you. That's an amazing compliment. Okay, so anyway, as I was saying, sorry. Let me just get this cat away. So honestly, apa yang terjadi adalah what's happening in Malaysia is that right now we can see that Petronas, one of the Fortune 500 companies, telah start melepaskan orang dari syarikatnya, right? And we have to remember that Petronas is one of the most profitable companies dari segi keuntungan, atau syarikat yang terbesar di Malaysia dari segi keuntungan. So if something as big as Petronas is letting go of people, right, we have to wonder, adakah ini akan mengakibatkan a domino effect for the rest of the companies? Because kita harus ingat ya, dari segi balance sheet atau dari segi balance sheet atau dari segi kewangan Petronas, ini adalah syarikat yang sangat kukuh di Malaysia. Dan apabila mereka terpaksa melepaskan orang, I don't know whether this is an indicator of what's going to happen in the future. Selain daripada itu, we can see that there's also gara-gara lah, or there's ura-ura bahawa about 40,000 staf kerajaan yang tiada kelulusan selepas SPM, means ijazah and what not, right? Sebanyak 30,000 orang, dan QPEX dah merayu kerajaan supaya jangan lepaskan these people lah, right? And it's about 30,000 people. Guys, overall kita boleh lihat dari segi jumlah sebanyak 46,000 orang terjejas daripada apa yang terjadi sekarang ini. That's the first indicator. Second indicator I would like to say is, kalau kita lihat sistem pension dulu, penjawat awam is very synonymous untuk penjawat awam mendapat pension selepas mereka bersara. Tapi more and more we can see that pension di Malaysia makin lama makin dimansuhkan, di mana kebanyakan staf kerajaan diberi kerja temporary, di mana mereka tak payah diberi pension lah, right? So I think I'm just going to come to the main point lah. Apabila kita lihat ekonomi data yang menunjuk bahawa ekonomi Malaysia berkembang 5.1%
untuk 2024. Does this even make sense? Disebabkan kalau ekonomi Malaysia berkembang, in theory, kita boleh lihat lebih banyak economic activity. Dan apabila Malaysia ada lebih banyak economic activities, what will happen is that syarikat-syarikat ini akan memerlukan lebih ramai orang. Dan apabila syarikat-syarikat ini memerlukan lebih ramai orang, lebih banyak kerja boleh diwujud. Dan apabila lebih banyak kerja diwujud, what will happen is that there will be less unemployment, right? But right now, we can see on the ground that one of the biggest companies dekat Malaysia, they are looking towards reducing their workforce. Itu nombor satu. Dan nombor dua, I don't see that many jobs. I honestly don't see that many jobs. So therefore, it's very difficult for me to say that the economy is growing. Sorry. Kucing. This cat, she's... yeah, so it's very hard for us to say that the economy is growing, because in theory, if the economy is growing... Sorry, just give me 1 second. This cat, I want to get this cat out of the screen. Let me just put this on pause. Sorry, guys. Right, I don't know how to put on pause. I'll just leave for a while. Just give me a second. Hey girl. Jap. Apa nak kerja ni? Sorry. Minta maaf. Tadi kucing masuk. So, okay, let me read the comments. Yeah. So, sorry. Just a bit. Petronas is downsizing because 20 or 30% of operation is in Borneo. Yes, correct. So Fairuz actually put it on point. Di mana kalau Petronas, sumber pendapatan Petronas adalah dari Borneo, dan apabila Petronas dipecahkan, what this will mean is that they will lose a big chunk of their revenue, atau mereka akan kehilangan sumber pendapatan. Dan apabila mereka kehilangan sumber pendapatan, they have to downsize. And honestly, what the CEO berkata, right, or what the CEO says is that in 10 years, if this were to continue, Petronas will close shop, right? So apa CEO Petronas berkata, dalam 10 tahun, kalau Petronas beroperasi seperti hari ini, mereka terpaksa tutup, right? And guys, again, I have to say that Petronas adalah syarikat yang terbesar dari segi keuntungan di Malaysia, right? And kalau this is what I'm a bit confused, sebab kalau ekonomi Malaysia berkembang tahun lepas, dan kalau the petroleum industry is one of the biggest industry in Malaysia, we have to know that the petroleum industry actually gives a lot of money for the government to fund its operation. I tak faham bagaimana kalau Petronas makin lama makin merudum in terms of operation, bagaimana kita boleh untung? The only thing which I can think of is apabila harga barang-barang di Malaysia makin lama makin meningkat, what is basically happening is apabila kita terpaksa membeli barang-barang pada harga yang lebih tinggi, kita sebenarnya sebagai rakyat bukan lebih kaya, tetapi kita terpaksa membeli barang-barang ini. And because this is actually registered in our economy, ini menunjukkan bahawa ekonomi kita berkembang. But in actuality, disebabkan barang-barang keperluan asas kita makin lama makin mahal, we have no choice. The biggest telltale sign, walaupun ekonomi kita berkembang, on the flip side, kita boleh lihat kadar pinjaman untuk seisi rumah. Kita boleh lihat bahawa kadar pinjaman dah mencecah 80% lebih, di mana hampir 100% rakyat Malaysia terpaksa meminjam wang semata-mata to survive in today's economy. Guys, itu sangat-sangat merisaukan lah, honestly. And as long as this data, and as long as we tell ourselves half truths, and as long as
kita melapor data-data yang nampak gah dari segi luaran atau dari segi kasar. Tetapi if we were to look behind the data, kita boleh lihat another story altogether. Di mana sekarang ini some families mereka tak cukup duit untuk membeli makanan. Ada lebih ramai orang yang terpaksa yang tak boleh atau ada lebih ramai orang yang tak boleh bayar untuk bil elektrik mereka. Dan in terms of pemotongan elektrik, right, kita boleh lihat tahun lepas kadar pemotongan elektrik telah melonjak beberapa puluh peratus. Can you imagine, guys? Di mana we have to choose antara nak makan atau untuk membayar elektrik. Guys, elektrik adalah keperluan asas untuk setiap keluarga. Dan apabila kita kena atau kita terpaksa memilih antara makan atau elektrik, I don't think it's a very good economic indicator. Ya, memang benar bahawa ekonomi kita berkembang. Right? Memang benar. Tetapi if one of your biggest economic contributor is your oil and gas sector, dan apabila the oil and gas sector atau Petronas melepaskan staf mereka, di mana ekonomi kita mencatat perkembangan. One of the ways or one of the growth sector for our economy adalah penggunaan atau perbelanjaan swasta atau perbelanjaan household, right? Di mana apabila kita meningkatkan perbelanjaan kita, ekonomi kita akan mencanak lebih tinggi. Tetapi kalau kita lihat dari segi perbelanjaan seisi rumah, kita boleh lihat bahawa kebanyakan isi rumah tak ada choice, di mana mereka, yalah, kita bukan bayar, kita bukan nak beli benda mewah-mewah tau, tapi kita nak beli barangan asas seperti makanan, elektrik, air. Tapi disebabkan harga ini dah meningkat, ini boleh menunjukkan bahawa ekonomi kita meningkat. Tetapi in actuality, we are not getting any richer. Rather, kita kena meminjam semata-mata untuk survive in this new economy. Okay, Zack says pet deck, pet cam, pet gas. I wouldn't invest in any of the Petronas companies lah. Not right now. I just don't know what's happening. Symbol, yo, what's up, my friend? How are you, my friend? Sekejap kembar Anas Jalil. Itulah. Cumanya my BM not the best lah. Anas Jalil dia memang expert lah. Dia lebih bagus kalau compare dengan saya in terms of economic knowledge lah. Kita perlu buat analogi kenapa Sarawak boleh demand sampai tahap macam itu. Yes. So, Firuz actually brought up a very good point di mana sekarang ni kita boleh lihat negeri-negeri di Malaysia dah start minta lah kerajaan persekutuan untuk hak-hak mereka lah. And one of the reasons why is apabila keadaan politik tak berapa stabil, kita boleh lihat demands from a lot of different aspects lah. Sebab sebelum ni we don't see such things, tapi sekarang ni kita boleh lihat Petronas Petronas akan berpecah untuk jadi Petros, dan apabila kita menubuhkan Petros, ini akan mengakibatkan keuntungan Petronas turun, dan apabila keuntungan Petronas turun, mereka terpaksa melepaskan orang disebabkan melayan PMX tak sedar government debt. Okay, so someone actually brought a very good point. Revolution, thank you sir for such a good point. Okay, so adakah meminjam itu sesuatu yang kurang baik lah? Basically, analoginya beginilah. Andaikan sekarang ini kita adalah Malaysia lah. Let's just say I'm Malaysia lah, right? And sekarang ni kalau saya meminjam duit untuk beli baju raya, right?
and saya meminjam duit untuk membeli kereta, dan kereta ini adalah untuk just to drive around. Di sini kalau aset yang kita beli tak memberi apa-apa pulangan, pinjaman yang kita buat, it will not give us any returns lah. Atau andaikan kalau kita meminjam dan kadar meminjam itu adalah 4%. Tetapi kalau kita beli barang-barang macam pakaian atau barang-barang macam hiasan atau barang-barang macam which doesn't generate any ROIs, basically it's just money flush in the toilet lah. Tetapi kalau kita meminjam dan tetapi kalau saya meminjam dan saya beli atau saya beli mesin yang membolehkan saya membuka bisnes, dan apabila saya membuka bisnes saya dapat pulangan sebanyak 10 atau 15%, right? So walaupun kita meminjam dan rate meminjam adalah 4%, tetapi disebabkan saya melabur dalam aset-aset yang produktif, ini membolehkan saya mendapat pulangan yang lebih bagus, dan apabila saya dapat pulangan yang lebih bagus, saya boleh membayar hutang tersebut. So that's one of the reasons why kalau kita lihat negara-negara yang develop, seperti kawan kita Revolution kata, Jepun pinjaman mereka adalah 200%. It's actually very common lah basically untuk meminjam. Tetapi yalah, we must borrow responsibly lah basically. Thanks for the statement. Pension pengambilan baru tak diterus sebab kos. Yes, antara sebab kita nak mansuhkan pension adalah antara sebab it will be in perpetual cost lah. So selepas siapa-siapa yang bersara kan, tiap-tiap tahun mereka dipaksa atau terpaksa membayar untuk pension. Tetapi the counter argument here is, dulu masa time ayah saya, masa kita baru-baru merdeka, masa Malaysia negara yang baru kan, dulu guru-guru, cikgu-cikgu yang mengajar lah time tu, mereka pun diberi pension, dan this was during the 50s and 60s. Walaupun pension diberi kepada staf-staf kerajaan, tetapi Malaysia makin membangun, right? That's the question, right? Kenapa Malaysia boleh, walaupun Malaysia time 1950s, time 1960s masih miskin, tetapi mereka boleh bayar pension? Part of the reasons why is that when you invest in teachers akan mengajar atau mendidik anak-anak Malaysia. Dan apabila anak-anak Malaysia menjadi doktor, menjadi engineer, menjadi jurutera kan, mereka boleh membangunkan ekonomi di Malaysia. So you actually investing in human capital. So yalah, in a way I am agreeable lah about the pensions lah, sebab cikgu atau guru-guru akan train rakyat di Malaysia, dan rakyat di Malaysia akan membangun negara kita. Dan apabila negara kita membangun, ini boleh mencipta peluang pekerjaan, right? So that's why walaupun cikgu-cikgu time dulu kan, during the 1950s, during 1960s, walaupun Malaysia adalah negara yang agak miskin, tetapi antara sebab Malaysia boleh membangun adalah they invested in human capitals. Dan apabila ayah, mak kita semua balik ke Malaysia, mereka masing-masing lah bekerja sebagai doktor, jurutera, mereka bekerja sebagai entrepreneur, mereka membangunkan Malaysia, dan kita boleh lihat during the 80s, during the 90s, negara Malaysia telah membangun dengan sangat pesat. Tapi I think sekarang ni disebabkan maybe we tak ada policy atau hala tuju yang clear kan. So that's why sekejap kita buat ni, sekejap kita buat tu. So kadang-kadang kalau if you're not focused, kalau kita tengok all over the place kan, memang susah nak membangun lah. Macam live inilah sebagai contoh lah. Kadang-kadang kalau masa I baca komen, you will notice that the live will go, sometimes it doesn't go anywhere, right? Because I'm reading comments and whatnot. Tetapi sometimes if I'm telling a story, it has a direction, it has a beginning and an ending, right? So therefore, it's just like the nation. Kadang-kadang kita dah ada resources, kita dah ada kebolehan, kita dah ada
The resources, kita ada gas dan minyak, kita ada kayu balak, kita ada emas, kita ada REE, kita ada infrastruktur, kita ada North South Highway, kita ada rakyat yang ada pelbagai jenis disciplines. Kita ada jurutera, kita ada doktor. We have everything. The only thing is maybe we don't have a proper policy lah, di mana kita tak tahu bagaimana nak membangunkan negara ini. So that's why we have all the resources. Tapi kalau masing-masing buat kerja masing-masing, kita tak fokus kan, it's a bit difficult to grow the country. But thanks for the comments though. That was really, really cool. Yeah. So tak mungkin sebabkan Malaysia. I'm reading Okay, blok ke Bambang di Sabah, PMX diam. Okay, so someone actually mentioned about the hydrocarbon blocks lah. So sebelum ni Revolution, saya pernah jadi analis untuk gas dan minyak, right? Dan selalunya kalau syarikat asing nak mengusahakan blok-blok di Malaysia, selalunya mereka terpaksa mengambil Petronas. Petronas adalah custodian atau mereka akan pegang blok tersebut, disebabkan kalau mereka mendapat minyak, Petronas akan mendapat keuntungan, right? And this keuntungan akan disalurkan kepada rakyat. So basically dalam setiap blok Petronas akan ada interest, right? Atau Petronas akan ada peratusan dari segi pemilikan. Tapi dia, as per what Revolution said, ada kemungkinan besar sekarang ini ada blok yang Petronas tak ada kepentingan langsung. So that ada ura-ura lah that's happening. So I have not done my research on that yet, but I've heard the rumours lah. Kewangan kerajaan tak kukuh, terpaksa hapuskan pension. Okay. So the pension is actually quite a sensitive issue lah. Sejujurnya, for me, I think kalau kita nak melabur dalam membangunkan Malaysia, atau kita nak melabur untuk make Malaysia a better place, I think educators is one of the best investments for the country. Dan cikgu-cikgu adalah akan mendidik orang-orang Malaysia supaya kita boleh jadi orang berguna, right? And dulu apabila negara kita baru merdeka, walaupun negara kita agak miskin, tetapi kita ada pension system untuk cikgu-cikgu atau guru-guru. So when you get quality teachers, you get quality students. So I can understand, on one hand, pensions, yes, you pay in a perpetuity, atau selepas sesiapa yang dah pension, kerajaan terpaksa memberi bayaran pension kan. Tetapi if you have a really good government servant atau penjawat awam yang boleh train the future Malaysians, I think it's quite a good investment, my opinion at least. Molly, itulah dia suka dia suka masuk in my life. I just kicked her out. Fake news. Okay, only Malanun. I don't understand. Okay, economy tak growing. Kepada okay. So okay, some are actually saying, the economy, is it growing, is it not growing? There was one comment here. Namar says, adakah ekonomi kita okay, Petronas akan terima nasib seperti emas? Oh, this is a very good comment. Zaho says, would Petronas have the same fate as emas? Adakah Petronas akan menerima nasib sama seperti emas? Okay, a very good comment. I want to answer that. So kalau kita lihat emas, business model untuk emas adalah mereka akan membeli kapal terbang yang berharga millions lah, dalam harga millions lah. Dan apabila mereka membeli pesawat yang mahal, bagaimana mereka buat duit adalah mereka ambil penumpang dari point A to point B,
then point B to point A, right? So dari situ kita boleh lihat from the get go Mas terpaksa meminjam semata-mata untuk membeli pesawat, dan cara mereka akan mendapat keuntungan adalah apabila orang menggunakan kapal terbang Mas untuk melancong atau pergi dari point A ke point B, right? Itu adalah Mas, right? So di sini kita boleh lihat bahawa Mas, their business model in the beginning adalah mereka terpaksa meminjam. Tetapi for Petronas adalah penjaga atau custodian atau representatif untuk kerajaan Malaysia bagi mengeksploitasi minyak di dalam Malaysia, right? So Petronas is the representative for the Malaysian people kepada sesiapa yang hendak mengeksploitasi minyak di dalam Malaysia, right? So di sini kalau siapa-siapa nak mungkin ambil minyak dari blok Kebambang atau blok Kikeh atau mana-mana lah, right? Mereka akan dipaksa untuk berpartner atau bergabung atau JV dengan Petronas, di mana Petronas akan ada share yang kecil, dan setiap kali kalau minyak diambil dari bumi Malaysia, kita sebagai rakyat Malaysia akan meraih keuntungan, right? So therefore di Petronas business model, right, mereka actually adalah penjaga untuk segala minyak dan gas di Malaysia, right? And by right they should not be losing money in theory, because they are the custodian for the oil. Siapa yang akan keluarkan duit adalah dia foreign partners, macam ConocoPhillips, macam Shell, macam Exxon. Apabila mereka nak mendapat minyak, mereka akan mengeluarkan duit untuk mengekstrak atau untuk mengeluarkan minyak. Tapi Petronas is the partner which actually goes, hey, thank you sir, I know you appreciate this information. Yes, from a investment banker to another investment banker. So so once you JV up with Petronas, right, by right, Petronas cannot lose money because they are the custodian for the oil and gas dekat Malaysia. Yeah, I'm struggling to see kenapa kita harus kurangkan the workforce. Adakah the workforce dekat Petronas agak bloated, di mana mereka terpaksa trim the fat lah, basically. But then again, it comes to the point, kalau ekonomi kita benar-benar berkembang, kenapa Petronas terpaksa melepaskan orang? Dia macam something just doesn't add up. It's either the data mungkin agak optimistik bagi ekonomi Malaysia, atau Petronas sangat pesimistik dan mereka terpaksa melepaskan orang. So it's one or the other. Okay, Raina says CEO fail, he should resign first. Ya, kadang-kadang tu some CEOs could be very risk adverse lah kadang-kadang. Okay, Petronas downsizing since Petronas revenue go to government to 4B every year. Yes, actually, Afiq actually says yes. The revenue for Petronas dulu, Petronas pernah mencecah atau pernah masuk di dalam Fortune 500 dululah. Dan and this is actually an accomplishment di mana Petronas adalah satu-satu syarikat yang masuk di dalam Fortune 500. Dan honestly, I sebagai rakyat Malaysia sangat bangga, sangat-sangat bangga. Tapi more and more, we don't see that anymore lah, right? And honestly, kalau kita lihat dulu masa Perdana Menteri yang dulu-dulu lah, kita boleh lihat antara sebab Malaysia sangat berkawan baik dengan negara-negara ex-Soviet Union seperti Uzbekistan, Kazakhstan, adalah dulu di situ mereka tak ada expertise untuk mengeluarkan minyak, and Petronas was one of the partners. And at one time, Petronas bercadang untuk mengeluarkan lebih minyak dari luar Malaysia
so that we don't exhaust our hydrocarbons dekat Malaysia tau. So kita mengeluarkan lebih banyak minyak dari luar Malaysia, right? So Petronas memberi expertise mereka ke luar negara. Yeah, I mean right now, in theory, we should be doing a lot better. Sebab if we have good relationships, sebab sekarang ni kerajaan kita boleh lihat mereka tiap-tiap bulan mereka pergi ke Pakistan, mereka pergi ke Korea, mereka pergi ke merata tempat di dunia. So somehow there must be some deals, tapi cumanya kita tak nampak banyak companies dari Malaysia membuka cawangan di negara-negara asing, atau kita tak melihat negara FDI masuk ke Malaysia. So it's actually quite baffling lah. Not sure what's happening. Selat Melaka reserve minyak, kenapa tak gali? Oh, that's a very good question. Okay, kadang-kadang antara sebab Selat Melaka tidak digali adalah dia tidak dalam sangat. So, kadang-kadang kalau if you notice dekat Laut Cina Selatan, certain parts dia akan macam cetek, lepas tu dia akan masuk ke dalam, right? So kalau kita letak macam kalau kita letak struktur-struktur untuk mengeksploitasi atau menyedut minyak kan, kita boleh lihat nombor satu, Selat Melaka, kita boleh lihat banyak kapal lalu lalang di Selat Melaka. So tiba-tiba kalau kita letak struktur di situ, ini mungkin boleh obstruct atau ini boleh menyekat trafik untuk kapal pergi untuk lalu lalang. So pasal tu Indonesia dan Malaysia, they decided not to put any structures kat situ, sebab nombor satu, ia akan menghalang kapal untuk lalu lalang. Nombor dua, ia agak cetek, atau Selat Melaka agak cetek. So there's not much of space lah. But this is a very good question. Thank you. Kenapa boleh bina peluang pekerjaan UK 30k? Okay, Gang Borak tanya kenapa YTL boleh bagi peluang pekerjaan di UK kan? I think one of the news, antara pelaburan Malaysia di United Kingdom adalah Better Sea, atau projek perumahan yang dibuat atau yang dipacu oleh SP Setia dan lagi satu YTL Power. Dia tengah buat power station di UK. So kenapa kita memberi peluang pekerjaan di UK dan bukan Malaysia? That was the question. Honestly, like I said lah, kalau policies kita berterabur, kalau kita tak fokus, you see all these very odd ideas lah. Kadang-kadang I pun macam scratch my head. I was like, why are we doing this policy? Macam, yeah, this doesn't. Yeah, I'm asking you guys, kenapa agaknya kita memberi peluang pekerjaan di UK bukan di Malaysia? Bukankah kita sepatutnya fokus di Malaysia dan memberi rakyat Malaysia peluang pekerjaan? Honestly, kalau kita lihat dari segi underemployment atau fresh grad yang keluar dari universiti tapi terpaksa kerja sebagai gig worker, banyak guys, banyak. And honestly, what underemployment means is, walaupun kita ada ijazah, tapi disebabkan tak banyak pekerjaan, kita terpaksa bekerja di dalam gig economy. Dan apabila ini berlaku, kita bekerja below our potential, or we're getting jobs which are way below our actual potential. And if that's happening, basically ramai yang tak cukup gaji, atau they're not getting fairly compensated based on their degree lah. Dan apabila ini berlaku, ya, ramai orang Malaysia tak cukup wang untuk survive in today's society lah. And that's why
ramai yang tertanya-tanya, kenapa kita tak cukup gaji, right? The whole thing of it all, tak cukup jobs. Kalau negara kita ada terlalu banyak pekerja atau terlalu banyak orang tengah cari pekerjaan, tetapi jobs kurang kan? Basically, it's an employer's market. Apabila ianya employer market, mereka boleh bayar gaji rendah-rendah. Dan apabila mereka bayar gaji rendah-rendah dan ada orang still nak ambil pekerjaan itu, so basically apabila news about FDI masuk, kita kena tanyalah, adakah ini bermakna ada lebih banyak pekerjaan? Adakah ini bermakna kita akan jadi lebih kaya? Adakah ini bermakna pekerjaan yang kita ada, will it still be there? Or will there be any job stability? In all honesty, after looking at the Petronas news, and apabila melihat plan kerajaan untuk melepaskan 30,000 pekerja, it just doesn't add up lah. Parallel Stick says, kadang aku terasa ekonomi hitman scenario. This is a very, very good statement. Yes, is our economy under attack, right? So, actually, one of the ways for the economies to be unstable adalah meningkatkan inflasi. Apabila inflasi terlalu tinggi, rakyat akan jadi resah, dan apabila rakyat resah, kita akan menunjuk perasaan. Dan apabila kita menunjuk perasaan, there will be chaos. Dan itu telah terjadi di Indonesia dan di Thailand. So that's one of the ways. Dan apabila itu berlaku, negara-negara luar boleh membeli GLC dengan harga yang sangat-sangat murah. Wow, it's a very good question. Hey, this is a very good session tonight. Petronas jadi Pertamina. So, cerita Pertamina adalah, walaupun Indonesia adalah walaupun Indonesia adalah negara OPEC, tetapi negara Indonesia adalah negara OPEC yang mengimport minyak. So, that's the joke lah. So, Gang borak. Negara hilang 60k pekerja. Janganlah, please lah, jangan. I tak ada kehilangan kerja, bro. I ni orang Malaysia. Okay, Afiq says hutang isi rumah menabung naik untuk survive. Yes, betul. Yes, kalau boleh please have an emergency fund. Faris says conclusion to the T. Thank you, sir. Thank you so very much. Teruk mana? Beras hilang ke? Yes, beras kita pun hilang. Alongs and banks will be so happy. Okay, Ryana. Okay, I'm going to just end it with this last statement. A lot of comments today, guys. A lot of comments. Thank you. Before I end, I want to thank everyone for commenting tonight. Terima kasih untuk masuk, terima kasih untuk komen, right? Terima kasih banyak-banyak, right? Saya akan end with this this statement dari Ryana yang dia kata sekarang ini banks dengan Along sangat gembira. Okay, so I akan bagi cerita lah, right? Dulu atau tahun lepas, apabila kita lihat KLCI, antara saham-saham yang melonjak tinggi adalah saham seperti tenaga dan saham seperti banks. Kita boleh lihat saham seperti Maybank dan CIMB. Kalau tak percaya, pergi kat Google sekarang, lepas tu type Maybank stock price. You boleh lihat dalam 2 years, ianya actually melonjak dengan mendadak lah. Basically what this means and I know a lot of people are saying lah, oh, kalau kita tengok ekonomi di Malaysia, kita boleh lihat bahawa pasaran saham kita dah naik dengan baik kan, atau dah meningkat kan. And that's the argument. Honestly, again, look behind the data, right? Dan apabila kita lihat
behind the data, behind the information, antara syarikat-syarikat yang meningkat atau antara syarikat-syarikat yang naik dari segi harga adalah TMB dan Public Bank, Maybank, semualah. Saya nak tanya semua orang, kenapa agaknya banks naik? Kenapa agaknya banks naik? Sekejap. Okey, kenapa agaknya banks naik? Okay, Zul says take a loan, and what's my opinion on taking a loan? Never take a loan. Please don't take a loan. Kalau boleh lah, kalau boleh. Assalamualaikum, what's your opinion on take a loan or investor? Boleh komen kepada Petronas. Okay. Sekejap. Financial Faiz dah cabut. Oh, dah cabut. Okay. Financial Faiz, yeah, actually, dulu I managed to meet him. Quite a cool guy. Town hall kemarin. Okay. Betul. Gang Borak says it correct. Antara sebab adalah kita sebagai rakyat Malaysia terpaksa meminjam. Dan apabila kita sebagai rakyat Malaysia meminjam, ini membolehkan banks meraihkan keuntungan yang lebih besar. Dan apabila banks mendapat keuntungan yang lebih besar, kita boleh lihat stocks atau saham-saham untuk bank makin lama makin meningkat lah, right? And quite honestly, apabila kita dengar lah siapa-siapa kata, oh, ekonomi Malaysia bertambah baik disebabkan KLCI telah melonjak lebih tinggi. It's not so accurate lah, right? Dan antara sebab adalah kita sebagai rakyat Malaysia terpaksa meminjam. Dan antara sebab kita terpaksa meminjam adalah kos sara hidup kita sangat tinggi. Dan apabila kos sara hidup kita sangat tinggi dan pada masa sama gaji kita tak naik setara dengan inflasi, kita tak akan dapat cukup wang untuk membiayai semua kita punya kos lah. Dan apabila itu berlaku, kita terpaksa meminjam. Dan apabila kita terpaksa meminjam, banks akan jadi lebih untung. Dan apabila banks untung, harga saham mereka naik. So basically, when someone actually comes up to you and says, oh, antara sebab ekonomi Malaysia bertambah baik adalah KLCI menaik, guys, please take that with a grain of salt. Kerana KLCI naik disebabkan kita tengah merana dan kita terpaksa meminjam. Dan kita sebagai rakyat, kalau kita tengok, kalau you guys tengok, the household debt is already 80%. Dan I'll tell you another interesting statistic. Sekarang ini kalau kita lihat kan, kebanyakan staf kerajaan mereka terpaksa meminjam. Dan apabila ada ura-ura kerajaan akan menaikkan gaji untuk kerajaan, tahu tak apa bank buat? Banks dah start menawar staf kerajaan package meminjam. I ask you guys, kalau ekonomi kita berkembang, adakah kita terpaksa meminjam sebegini? Right? So, kadang-kadang apabila saya lihat data lah yang menunjukkan ekonomi Malaysia berkembang, just begitulah. Please take it with a grain of salt lah, honestly. Please take it with a grain of salt. Disebabkan kalau ekonomi kita memang berkembang, kita memang boleh nampak lebih banyak peluang pekerjaan. Tetapi yang ask you guys, adakah sekarang ini senang untuk dapat kerja? Okay, Iskandar says, kalau saya ada kuasa untuk
shape the economic policy, what would I do? Okay, I think the first thing what I'll do is maybe focus towards farming di Malaysia. I akan come up with this idea untuk buat vertical farming atau pertanian secara bertingkat. I rasa di Kedah kita ada banyak kawasan lapang, right? And kalau kita buat vertical farming, right, at least kita boleh get more utility from our land, right? Dan apabila kita dapat more utility on our land, I think vertical farming, okay. Long story short, what I'm trying to say lah. Apabila kita buat vertical farming, ini membolehkan kita dapat lebih banyak makanan atau we get more food, right? So kalau kita buat vertical farming, andaikan, right? Let us say the first thing we can do is we can get more rice yields, right? When we get more rice yields, atau apabila kita boleh dapat lebih banyak beras, I think we can even stop the inflation for rice, di mana kita tak payah import nasi dari negara luar. And if there's too much of local rice, tak tahu kalau cartels can really play the market lah. I'm not sure. That's the first thing I'll do. The second thing I'll do is maybe I'll focus on the penguasaan untuk makanan yang ruji di Malaysia lah. Antara makanan ruji adalah mungkin nasi atau beras, di mana yalah, sebab honestly di tiap value chain untuk beras, right? Dari segi mencuci beras, mengilang beras, pack beras, distribution beras, all of them they actually have licenses. In theory, penguat kuasa actually knows the movement of rice. Kalau diorang tahu pergerakan nasi atau pergerakan beras, in theory, we should know where the leakages is and where is our local rice.